Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syihabuddin. Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe. Kalau belum tekan butang berkenaan tekan butang itu sekarang. Jika ada video-video yang bermanfaat insya-Allah akan ada di feed YouTube anda. Sahabat-sahabat, semalam tular kenyataan daripada Mufti Sabah yang mengatakan Perpaduan umat Islam pada dasar Ahli Sunnah wal Jamaah iaitu dengan Madhab Al-Asya'irah dari sudut aqidah turut bertepatan dengan saranan tokoh ulama masa kini antaranya Imam Al-Akbar, Sheikh Al-Azhar, Profesor Dr. Ahmad Tayyib Al-Azhari merujuk kepada resolusi yang dibacakan oleh Sheikh Al-Azhar Mesir Prof. Dr. Ahmad Tayyib di Muqtamar Antarabangsa Ahli Sunnah wal Jamaah di Grozny ibu negara Chechnya yang diadakan pada 25 hingga 27 Ogos 2016 yang dihadiri oleh sejumlah 200 ulama-ulama Islam dari 30 buah negara seperti Mesir, Yaman, Maghribi, Arab Saudi, Jordan, Lubnan, Syria, Indonesia dan Malaysia bersetuju bahawa manhaj Ahlus Sunnah Wal Jamaah Al Asy'ariyah Al Maturidiyah adalah manhaj Islam yang paling menyeluruh, terperinci dan tepat. Sahabat-sahabat, daripada kenyataan daripada Mufti Negeri Sabah berkenaan, beliau telah menggunakan Resolusi Cisnia yang disandarkan kepada Syekh Ahmad al Tayyib, Syekh Al-Azhar. Sedangkan, perkara ini telah acap kali dinafikan oleh Syekh Ahmad al Tayyib sendiri. Saya, hari ini, nak baca kepada anda apa yang direkodkan di dalam berita berkaitan tentang hal yang telah berlaku. Dubai, Al-Imarat Al-Arabiyah al, al, al muttahida kala Syekh Al-Azhar, Doktor Ahmad al Tayyib Al-Jumu'ah inna mu'tamara ruzni al-khas bita'arifi manhum أهل السنة استغل من قبل المتربصين بالأزهر مؤكدا أنه غير مسؤول عن بيان المؤتمر الختامي الذي تسنى السلفية من قائمة المشمولين بصفة أهل السنة ورفض اتهامه بإقصاء طائفة دون أخرى مشددا على أنه وفقا لمنهج التعليم بالأظهار الذي تربى عليه فإن السلفيين من جملة أهل السنة والجماعة دبي Emirat Arab Bersatu CNN. Sheikh Al-Azhar iaitu Dr. Ahmad Al-Tayyib pada hari Jumaat lalu menyatakan bahawa Muqtamar Gruzni yang dianjurkan secara khusus bagi mendefinisikan Ahli Sunnah telah dimanfaatkan oleh mereka yang ingin menjatuhkan Al-Azhar. Beliau turut menegaskan bahawa beliau tidak bertanggungjawab terhadap kenyataan resolusi Mu'tamar yang mengecualikan Salafiyah daripada kumpulan yang melengkapi sifat Ahli Sunnah wal Jamaah. Syekh juga menolak tohmahan yang mengatakan dia mengeluarkan satu kelompok demi kelompok yang lain. Sedangkan beliau sangat tegas menekankan bahawa menurut metodologi pendidikan di Al-Azhar yang beliau dididik dengannya, Salafiyah adalah termasuk dalam Ahli Sunnah wal Jamaah. معاه. واضاف الطيب ان الوفد الازهري الذي شارك في المؤتمر لم يكن على علم بالبيان الختامي وانه لم يعرض عليهم قبل اصداره بل لم يكن وفد الازهر الرسمي موجودا في غرزني حين اعلن ومن ثم فان الازهر غير مسؤول عن هذا البيان وما يسال عنه فقط هو الكلمه التي ألقاها شيخ الأزهار حسب ما نقل موقع التلفزيون المصري الرسمي عن الطيب في حديثه الأسبوعي الذي يذاع يوم الجمعة الطيب من نمبه الأزهار الأزهر يمن مؤتمر بركنان لنسون تدأته تنتان كنياتان رسولسي بركنان بحكا رسولسي إتو tidak pernah ditunjukkan kepada mereka sebelum ia diterbitkan. Beliau berkata apatah lagi tiada seorang pun delegasi Al-Azhar yang dilantik secara rasmi masih ada di Ghuzni ketika resolusi itu diumumkan. Oleh itu, Al-Azhar tidak bertanggungjawab terhadap kenyataan berkenaan. Jika nak dipersoalkan, maka ia hanya terhad kepada pidato yang diucapkan oleh Syekhul Azhar sahaja. Demikianlah yang dikutip daripada siaran televisyen Al-Misri yang mempunyai rancangan Tumu Bual secara mingguan yang disiarkan pada setiap hari Jumaat. وَتَابِعَ شَيْخُ الْأَزْهَارِ بِأَنَّ إِجَابَتَهُ عَلَى سُؤَالِ مَنْهُمْ أَهْلِ السُّنَّةِ وَالْجَمَعَةِ إِسْتَدَعَهَا مِنْ Ta'lim bil Azhar. الذي تربى عليه ورافقه منذ طفولته ودرسه عبر ربع قرن ala haddin qawlih. Syekh Al-Azhar melanjutkan dengan menyatakan bahawa jawapan terhadap persoalan siapakah ahli sunnah wal jamaah telah dipengaruhi daripada metodologi pendidikan Al-Azhar yang telah beliau pelajari sejak kecil. Dia telah pelajari hal itu sejak seperempat abad yang lalu. Wa wajjahu tayyib risalatan liman wasafahu bi annahu yatarabbasu bil azhar wa wahdatil muslimin. Qailan man yatarabbasu bil azhar wa bi wahdatil muslimin يقول يا اهل الحديث يا السلفيه شيخ الازهار اخرجكم من اهل السنه والجماعه، لكن من يستمع الى الفقره التي جاءت بعد ذلك ياتيه رد، تعلمنا في ابحاثنا بالدراسات العليا ان اهل السنه والجماعه هم الاشاعره والماتريديه واهل الحديث وهم السلفيون. wa anna fuqaha al-hanafiyah wal malikiyah wal syafi'iyah wal hanabila lam yukhraju min aba'i hadha al-madhhab kama yaqul sultanul ulama anzuddin bin abdissalam at-tayyib menyampaikan pesanan kepada orang yang dia sifatkan sebagai mereka yang berusaha menjatuhkan al-azhar dan kesatuan umat Islam dengan berkata orang yang mahu menjatuhkan al-azhar dan kesatuan umat Islam telah berkata wahai ahlul hadis wahai salafiyah Syekh Al-Azhar telah mengeluarkan kamu semua daripada ahli sunnah wal jamaah. Tetapi bagi mereka yang mendengar potongan selepas itu, dia akan mendapati balasan. Kami telah pelajari dalam tesis pasca siswazah bahawa ahli sunnah wal jamaah ialah al ashairah al-maturidiyah dan ahlul hadis. Mereka itu adalah salafiyah serta fuqaha al-hanafiyah, al-malikiyah, al-syafi'iyah, hanabilah. Mereka semua itu tidak terkeluar daripada payung mazhab ahli sunnah wal jamaah ini. Ia demikian seperti mana yang telah disebutkan oleh Sultanul Ulama' Azuddin. عبد السلام وقال امام الازهر يا اهل السلف انتم من جمله اهل السنه والجماعه وهذا المفهوم بهذا العموم الذي يشمل علماء المسلمين وائمتهم من المتكلمين والفقهاء والمحدثين واهل التصوف والارشاد واهل النحو واللغه اكده قدماء الاشاعره انفسهم منذ البواكير الاولى لظهور هذا المصطلح بعد وفاه الامام الاشعري وهنا اؤكد ان مفهوم اهل السنه والجماعه ليس بقاصر على الاشاعره والما فقط بل واهل الحديث واهل التصوف والارشاد المنضبطين بالكتاب والسنه ولم نتوقف عند ذلك بل اضفنا من الفقهاء بل وعلماء النحو واللغه لان هذا الذي كان يشكل yushkilu jumhur al-ummah min madhhab ahli sunnah wal jamaah Imam Al-Azhar berkata lagi wahai ahli salaf kamu termasuk dalam kalangan ahli sunnah wal jamaah kefahaman ini terjadi kerana keumuman yang mencakupi seluruh ulama Islam dan tokoh-tokoh ahli kalam fuqaha ahli hadis ahli tasawuf dan irsyad ahli nahwu dan lughah perkara ini telah pun ditegaskan oleh tokoh ulama al-asy'ariyah terdahulu sejak awal kemunculan kemunculan istilah ini setelah Al-Imam Al-Ash'ari meninggal dunia. Dari sana aku menegaskan bahawa pemahaman ahli sunnah wal jamaah tidak terbatas hanya kepada ala asyairah dan maturidiyah sahaja tetapi termasuk juga ahli hadis, ahli tasawuf wal irsyad yang berpegang kepada al-quran dan sunnah kami juga tidak membatasi hanya sekadar itu sahaja tetapi kami memasukkan juga fuqaha bahkan ahli nahu dan lughah kerana ini yang membentuk majoriti umat dalam mazhab ahli sunnah wal jamaah wa syaddada tayyib ana la ujamilu السلفيين حين أقول ذلك ولكن مذهب الأشعري والذي علمني هذا الطيب من جسكن. ويذكر أن مشاركة الأظهار في المؤتمر الذي انعقد في الشيشان في أغسطس ماضي أدت إلى موجهة غضب سعودية حادة تمثلت في انتقادات قاسية وجهها عدد من الإعلاميين وأنشطاء di kawasan Saudi Al-Azhar secara khusus dan Mesir secara umum. Patut diingatkan bahawa penyertaan Al-Azhar di dalam muktamar yang berlangsung di Chechnya pada bulan Ogos lalu telah menyebabkan gelombang besar kemarahan rakyat Arab Saudi kepada Al-Azhar secara khusus dan kepada Mesir secara umum yang terlihat daripada pelbagai kritikan keras yang telah ditunjukkan oleh ramai wartawan dan aktivis Saudi sahabat-sahabat, itulah kenyataan akhbar yang telah direkodkan demikian juga telah disiarkan di CNN dan juga pelbagai akhbar-akhbar yang lain. Sahabat-sahabat jelas, kenyataan daripada Syekh Ahmad Tayyib sangat bercanggah dengan apa yang ramai orang sebar-sebarkan saya ringkaskan. Yang pertama di dalam kenyataan akhbar tadi Al-Azhar tidak bertanggungjawab dengan resolusi Grozny yang mengecualikan Salafi daripada Ahlu Sunnah oleh itu tidak boleh menggunakan nama Al-Azhar, nama Syekhul Azhar, Syekh Amru Taib dan seumpamanya bagi mengangkat resolusi Ghazni. Yang kedua, menurut metodologi pendidikan di Al-Azhar yang saya juga berada di dalam pendidikan berkenaan salafiyah termasuk ahli sunnah wal jamaah. Mereka tidak dikeluarkan. Bahkan bukan sekadar salafiyah. Tasawuf yang berpegang kepada Quran dan sunnah juga termasuk. Oleh itu, sahabat-sahabat, saya berharap janganlah lagi gunakan nama Syekhul Azhar serta Mu'tamar Ghazni dengan tujuan nak kata ahli sunnah ini ini hanya asyairah dan maturidiyah saja. Ia lebih luas daripada takrifan berkenaan. Sebab-sebab yang masih tak puas hati lagi, tapi dia tahu bahasa Arab, tahu bercakap Arab, saya tinggalkan anda dengan ucapan video kenyataan daripada Syekh Ahmad Al-Tayyib yang ada selepas ini. Suma ta'allamna ba'da thalik fi abhatina berderasatul uliya anna ahla sunnat wal jama'a umul asyairah wal maturidiyah wa ahlul hadith وأن فقهاء الحنفية والمالكية والشافعية والمعتدلين من فقهاء الحنابلة لم يخرجوا من عباءة هذا المذهب كما يقول سلطان العلماء سلطان العلماء عز الدين بن عبد السلام وهذا المفهوم لهذا العموم الذي يشمل علماء المسلمين وائمتهم من المتكلمين والفقهاء والمحدثين واهل التصوف والارشاد وعلماء القلوب واهل النحو واللغه اكده قدماء الاشاعره انفسهم منذ البواكير الاولى لظهور هذا المصطلح بعد وفاه الامام الاشعري رضي الله عنه وبخاصه عند الامام الكبير حجه المتكلمين ابي منصور عبد القاهر البغدادي في كتابيه الفرق بين الفرق واصول الدين ثم عند أبي المظفر الإسفرايني في كتابه التفصيل في الدين ثم هو مستقر عليه الأمر عند جمهرة علماء الأمة عبر القرون التالية بدءا من الإمام أبي الوليد بن رشد المالكي الجد وحتى العلامة السفاريني الحنبلي والذي يقول وأهل السنة ثلاث فرق الأثرية وإمامهم أحمد بن حنبل wan وَإِمَامُهُمْ أَبُو imamuhum abu al-hasan al-asy'ari wan terima kasih banyak sahabat, sahabat yang telah menonton dapatkan buku sahih al-bukhari link saya letakkan dekat bahagian bawah buku ini dalam bahasa melayu malaysia bukan hanya ada bahasa arab saja dalam bahasa melayu malaysia pun ada 7563 hadis link saya letakkan dekat bahagian description jumpa lagi dalam video-video assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh